Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tia Chahau. Terima kasih pada saudari pengacara dan saudara pengacara majlis. Pada malam ini kita telah mendengar penceramah-penceramah hebat daripada Menteri Kesihatan sehingga Yang Amat Berhormat Menteri Besar Johor. Kita dengar berkaitan dengan kerajaan perpaduan, berkenaan dengan kestabilan ekonomi, dan kita dengar juga berkaitan dengan kestabilan politik. Semua kestabilan ini datang daripada rakyat, betul tak? Tanpa kestabilan, keharmonian dalam negara kita yang terdiri daripada Melayu, Cina, India, orang asli bagi negeri Johor, maka kita tidak akan dapat kestabilan politik, kita tidak akan dapat kestabilan ekonomi, kalau kestabilan kemakmuran rakyat kita tidak jaga. Sebab itulah tuan-tuan dan puan-puan, bagaimana usaha daripada Perdana Menteri, bagaimana usaha kerajaan di peringkat federal yang berusaha bersungguh-sungguh untuk mengembalikan semula ekonomi kita dengan yang baik, yang terbaik. Begitu jugalah usaha yang ditunjukkan oleh Kerajaan Johor. Maka sebab itu, pada hari esok, rakyat dalam DUN mahkota ini kena tunjukkan, kena buktikan bahawa rakyat dalam DUN mahkota akan bersama dengan kerajaan perpaduan untuk memilih calon daripada mana? Daripada UMNO Barisan Nasional. Calon nombor? Inilah perkara yang penting untuk kita. Perkara yang penting untuk rakyat dapat buktikan sokongan kepada Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim. Tuan-tuan dan puan-puan yang kasih sekalian, kalau di Keluang ini pertaniannya luas, antara pertanian hasil yang boleh diberikan ataupun mendapat hasil yang besar adalah durian. Menteri Pertanian telah berusaha untuk mendapatkan satu jaminan bahawa buah durian boleh diekspor, buah durian fresh boleh diekspor ke luar negara, iaitu ke negara China. Pada tahun ini, kerajaan telah memberikan satu peluang kepada syarikat Malaysia dengan membawa sebuah ataupun membawa buah-buah durian daripada Malaysia ke negara China. Dalam keadaan yang satu kapal terbang kargo boleh terbang sampai ke negara China. Di mana tuan-tuan dan puan-puan, berapakah harga sebiji buah durian Musang King di negara China? Sebiji buah durian Musang King ini harga lebih daripada RM300. Ini bermakna tuan-tuan dan puan-puan, kita dapat melahirkan petani-petani, pengusaha-pengusaha yang menanam durian dengan harga yang sangat baik. Dan ini akan mewujudkan warga negara kita, rakyat kita, rakyat yang akan menjadi kaya, menjadi jutawan. Dan apabila ini berlaku, maka kita akan dapat melihat ekonomi kita akan naik. Kerajaan dapat cukai daripada peniaga-peniaga, dan daripada cukai itu juga boleh membangunkan negara kita. Daripada cukai ini juga boleh memberikan peluang kepada anak-anak kita belajar, dapat belajar dengan baik. Dengan ekonomi yang baik di negara kita, dapat diuruskan tentang kesihatan rakyat secara keseluruhannya. Sebab itu, saya yakin dan percaya, seperti mana yang kita dengar tadi ucapan daripada Menteri Kesihatan, untuk memastikan rakyat sehat, untuk memastikan rakyat berada dalam keadaan yang baik, maka tanggungjawab tuan-tuan dan puan-puan
pengundi-pengundi yang berada di Dun Mahkota. Esok, jangan lupa bangun pagi, pastikan anda terus pergi mengundi. Pilihan raya pada kali ini bermula daripada 2022. Orang yang berusia 18 tahun ke atas adalah mereka yang secara automatik boleh mengundi. Inilah keterbukaan kerajaan, di mana peluang untuk rakyat memilih kerajaan terbuka. Maka sebab itu, bukan kita sebagai ibu bapa sahaja, tetapi kepada anak-anak kita yang telah berusia 18 tahun, secara automatik sebenarnya mereka boleh mengundi. Maka menjadi tanggungjawab sebagai warga negara yang baik, sebagai warga negara yang mentaati kepada negara kita, yang cinta dan sayang dengan negara kita, maka tanggungjawab untuk memilih pemimpin, menentukan masa depan negara kita, seperti mana yang disebut oleh Menteri Besar tadi, supaya Adun Mahkota selepas pilihan raya besok pagi, malam esok akan diumumkan seorang wakil rakyat yang boleh bersama dengan ahli parlimen, yang boleh bersama dengan Menteri Besar, iaitu calon daripada Barisan Nasional. Calon nombor. Jadi dah pandai dah, dah tahu dah. Saya rasa cukup setakat itu. Kita akan jumpa pada malam esok. Saya akan hadir, Wabi Cintong akan hadir, Wabi Ledang, Tuan Sain akan hadir. Untuk kita, wakil daripada Pakatan Harapan akan sama-sama menyambut kemenangan calon daripada Barisan Nasional. Boleh? Sekian, terima kasih. Saya Sheikh.